Selamat petang, salam sejahtera seluruh warga Malaysia. Berita hari ini daripada Tengku Zafrul. Tengku Zafrul is at Petronas Twin Towers. Hari ini saya berpeluang untuk menyertai lawatan rasmi YAB Perdana Menteri ke Petronas. Semasa lawatan ini, pengurusan Petronas telah memberi taklimat mengenai industri minyak dan gas secara holistik serta sumber pertumbuhan baharu seperti tenaga boleh baharu. Petronas turut menerangkan tentang inisiatif tanggung jawab sosial korporat Petronas untuk pendidikan, kemakmuran masyarakat dan alam sekitar. Terima kasih warga Petronas di atas penerangan yang diberikan. Berikut merupakan berita terkini daripada Menteri Keuangan Tengku Zafrul, Tengku Abdul Aziz melalui laman FB rasmi beliau. Beliau berpeluang untuk menyertai lawatan rasmi YAB Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob ke Petronas. Semasa lawatan ini, pengurusan Petronas telah memberi taklimat mengenai industri minyak dan gas secara holistik serta sumber pertumbuhan baru seperti tenaga boleh baharu. Sekian berita petang ini. Terima kasih Malaysia kerana menonton.